Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa amarna bittaqwa wal khuluqil karim wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullah usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Marilah di hari yang penuh dengan keberkahan ini, di hari Jumaat di bulan Ramadan, kita terus meningkatkan kualiti ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan tiada lain kecuali kita berazam untuk terus berada dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala, agar aktiviti harian kita, ucapan kita, jiwa raga kita sentiasa berada di dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama, walaupun kita tahu bahawasanya syaitan telah dibelenggu di bulan Ramadan, tapi jangan kita beri peluang apalagi kepada syaitan, apalagi kepada hawa nafsu kita untuk menjauhkan kita daripada ketaatan kepada Allah, daripada kita menjalankan segala yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Dalam kita memberikan tumpuan, memperkukuh keimanan dan kerohanian kita di bulan suci Ramadan ini, janganlah pula kita mengabaikan aspek jasmani dan kesihatan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menegur sahabat, yang mana sahabat ini terlalu fokus akan kerohaniannya sehingga lupa hak-hak yang lain, di antaranya lupa hak jasmaninya. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa inna li jasadika 'alaika haqqan wa li 'ainika 'alaika haqqan wa inna li zawjika 'alaika haqqan. Yang bermaksud, sesungguhnya badan kamu ada hak atas kamu, ainika, mata kamu juga ada hak atas kamu, wa li zawjika, isteri kamu juga ada hak terhadap diri kamu. Maka tunaikanlah hak-hak masing-masing. Dan saudara-saudara sekalian, di antara hak jasmani kita adalah kita menjaga kesihatan kita. Dan itu juga merupakan hikmah daripada puasa bulan Ramadan, yang mana telah diakui oleh dapatan saintifik bahawa puasa di bulan Ramadan membantu untuk membuang toksin daripada tubuh dan dapat merehatkan sistem penghadaman kita. Lantas ianya boleh meningkatkan daya tahan dan tahap kesihatan kita. Namun kita tidak akan meraih manfaat itu jika kita tidak mengamalkan diet dan cara pemakanan yang sihat. Umpamanya, jika kita tidak memastikan pemakanan yang seimbang, dan juga kalau kita memakan terlalu banyak sehingga terlalu kenyang ketika berbuka, ia tentunya tidak membawa kebaikan bagi kita. Bahkan kebiasaan ini akan memudaratkan jasad dan kebiasaan dan kesihatan kita. Saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah, dalam kita memilih juadah untuk berbuka juga, ingatlah pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan perut kita. Kata Rasul, tidak ada bejana yang diisi oleh manusia yang lebih buruk daripada perutnya. Oleh itu cukuplah baginya memakan seberapa suapan sekadar dapat menegakkan tulang punggungnya, iaitu memberikan tenaga. Maka jika tidak mahu, maknanya nak lebih kenyang lagi, maka hendaklah dia memenuhi perutnya dengan 1/3 sahaja makanan, 1/3 lagi minuman, dan 1/3 lagi untuk kita bernafas. Maknanya, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kalau selepas kita makan tak ada tempat untuk kita minum, dah penuh makanan dalam perut kita, kadang-kadang tak
nak bernafas pun susah. Berarti kita telah menyalahi adab-adab makan yang digalakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam satu hadis yang terkenal, Rasul pernah bersabda bahwasanya nahnu qaumun, kita ini adalah satu bangsa, satu kumpulan manusia yang spesial, kata Rasulullah SAW. Kenapa? Sebab kita tak makan sebelum kita rasa lapar. Dan yang spesialnya lagi, kita akan berhenti sebelum kita merasakan kenyang. Begitulah diet yang diamalkan, yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping itu, kita perlu juga memilih makanan yang akan kita makan. Ianya perlu seimbang dan bergizi, iaitu yang baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fakulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yang bermaksud, maka makanlah dari apa yang telah dikurniakan Allah kepada kamu daripada benda-benda yang halal lagi baik, dan bersyukurlah atas nikmat Allah jika benar kamu hanya menyembahnya semata-mata. Nah, dalam ayat ini Allah bukan hanya memerintahkan kita untuk memakan yang halal sahaja, tapi ianya juga hendaklah yang baik lagi berkhasiat. Saudaraku sekalian yang dimuliakan Allah, saat kita sihat, saat kita muda, kadang-kadang kita tak rasa bahawasanya sebenarnya kita telah menzalimi jasad kita dengan tidak mengatur pemakanan kita. Sebab pemakanan yang tidak seimbang, pemakanan yang tidak baik, dia tak akan memberikan kesan secara directly. Dia akan nampak ketika kita dah berumur, masuk 50, 60, 70. Dan maaf tuan-tuan sekalian yang mungkin selama ini mungkin tak menjaga kesihatannya, dan juga saya minta maaf kepada generasi emas kita yang mungkin terjejas dengan kesihatannya. Tapi apapun juga, kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga nikmat kesihatan ini dengan cara kita perlu menjaga pemakanan kita mula daripada muda lagi. Jangan kata mumpung masih hidup, mumpung masih sihat kemudian makan. Tidak. Ini akan memberikan kesan dalam jangka masa yang panjang. Dan kajian juga menunjukkan di Singapura bahawasanya masyarakat kita, masyarakat Muslim kita adalah golongan kedua tertinggi yang mengidap penyakit kencing manis, dan yang tertinggi bahkan mengidap masalah penyakit jantung. Kedua-dua ini didapati berpunca daripada pemakanan yang tidak sihat dan tidak seimbang, di samping kurangnya aktiviti bersenam. Saudaraku, kesihatan kita merupakan amanah yang Allah kurniakan kepada kita. Ramai yang tak begitu mengambil berat tentang amanah ini kecuali ketika ini dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun, tanpa kesihatan, bagaimana kita akan dapat menjalankan ibadah kita dengan baik? Bagaimana kita dapat menyumbang tenaga kita untuk kebaikan ummah? Bagaimana kita akan dapat menjalankan tanggungjawab kita dalam kehidupan seharian kita sebagai seorang suami, sebagai seorang ibu, sebagai seorang ayah, sebagai seorang anak dengan baik, kalau kita sendiri perlukan kepada perawatan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, al-mu'min al-qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-dhaif. Seorang mukmin yang kuat lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada seorang mukmin yang lemah. Saudaraku, mari kita sama-sama menjadi mukmin yang lebih bertanggungjawab di atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kita ini. Amalkan gaya hidup yang sihat. Mungkin di waktu kita berpuasa ini kita terpaksa kurangkan aktiviti bersenam, tapi kita boleh memastikan amalan diet dan pemakanan yang seimbang. Bukan malah sebaliknya. Ada kadang-kadang yang puasa malah berat badan dia bertambah dan kesihatannya malah menurun. Na'udzubillahi min dzalik. Sidang Jumaat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, dengan kita sentiasa menjaga kesihatan kita, dengan kita sentiasa mengawal diri kita agar kita tidak makan kecuali yang cukup, agar kita tidak makan kecuali yang halal dan baik, agar kita berhenti makan sebelum kita betul-betul kenyang, maka insya-Allah
Dengan demikian mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa kurniakan kepada kita kesihatan yang baik daripada kecil sampailah kita tua. Allah kurniakan kepada kita kekuatan untuk terus mengabdikan diri kita kepada agama Allah Subhanahu wa taala, untuk kita mampu mencari bekalan menuju alam akhirat kita, untuk kita mampu berkhidmat untuk bangsa, negara, untuk agama, untuk keluarga kita, untuk masyarakat Islam secara umumnya. Mudah-mudahan dengan demikian Allah Subhanahu wa taala akan memberkati kehidupan kita fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin birahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma shalli wa sallim wa zid wa atim wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini wa husni ibadik wa ashrafi ubadik sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amara wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafara wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi masabihil murar. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha fima amar wa antahu amma nahakum anhu wa zajar. Ala wa sallu wa sallimu ala nabil mustafa khairil anam faqad amara Allah bidzalika haitsu qala fi kitabil aziz innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warallahumma 'anil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali wa an baqiyatis sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa 'anna ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma 'ali bina kalimatal Islam warfa' bina rayatal Qur'an. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa dammir a'da'aka al-mu'tadin adh-dhalimin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansurhum ala a'daihim al-ghasibin al-yahudi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'ali bina kalimatal Islam warfa' bina rayatal Qur'an. Allahumma inna nas'aluka an tufaqqihana fi dinina wa an tu'allimana ma yanfa'una wa an tanfa'una bima 'allamtana. Allahumma hayyi li hadhihi al-ummati fi amriha rashada. Allahumma ijma' kalimata hadhihi al-ummati 'ala al-huda wa qulubaha 'ala at-tuqa wa anfusaha 'ala al-mahabbah wa 'azaimaha 'ala amali al-khairi wa khairil 'amal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mari sama-sama teruskan doa kita dengan penuh kerendahan hati bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Lindungilah ya Allah saudara-saudara kami
yang sedang menghadapi konflik dan krisis kemanusiaan di mana saja mereka berada, khasnya di Palestin, khasnya di Gaza. Kembalikanlah ya Allah, wahai ya Hafidh, wahai ya Muqit, keselamatan dan keamanan kepada saudara-saudara seiman kami yang sedang dalam kegelisahan dan kebimbangan. Ya Allah, letakkanlah ya Allah ketenangan dan ketabahan di dalam hati-hati mereka agar teduh menghadapi jabaran mereka. Berikan mereka ketenangan dan kesejahteraan ya Allah. Bebaskanlah mereka daripada sebarang kesukaran dan kesulitan dan musuh-musuh agamamu birahmatika ya arhamar rahimin. Halangilah ya Qabid ya Halim saudara-saudara kami daripada timpa kesengsaraan melata di dunia ini, khasnya di Palestin dan Gaza. Raikanlah ya Allah ya Hadi ya Wakil konflik yang sedang berlaku di mana saja. Bukakanlah jalan-jalan keluar untuk menyelesaikan sebarang konflik dan krisis kemanusiaan yang berlaku. Pandanglah ya Allah mereka yang terjejas dengan pandangan rahmat-Mu, dan kurniakanlah mereka ya Allah limpahan kurniaan-Mu di dunia dan di akhirat. Perkenankanlah ya Allah permohonan dan permintaan kami ya Rabbal Alamin. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurukum was'aluhu min fadlihi yu'tikum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis shalah.